80 pendatang asing tanpa izin Pati yang cuba diseludup keluar ke Indonesia ditahan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Tanjung Sedili di perairan Pengerang malam tadi. Maklumat daripada Sistem Pengawasan Laut SWASLA di Pengerang mengesan sebuah objek disyaki bot pancung dengan kelajuan mencurigakan pada pukul 7.10 minit malam. Pengarah Maritim Daerah Tanjung Sedili, Kapten Maritim Amran Daud berkata, bot berkenaan berjaya dikesan lebih kurang pukul 9 malam semalam di kedudukan 4.1 batu nautika selatan Tanjung Ayam. Seorang tekong, 3 pembantu dan 76 penumpang termasuk 7 wanita dan seorang kanak-kanak ditemui. Kesemua mereka gagal menunjukkan dokumen sah dan berasal dari negara jiran. Bot yang digunakan ditahan dan ditunda ke hadapan Pengerang di Tanjung Pengelih. Manakala kesemua parti yang ditahan dibawa ke Pejabat Maritim Tanjung Sedili. Bot yang dipercayai menuju ke Batam itu juga dirampas bersama-sama 3 enjin Yamaha 200 kuasa kuda. Kes disiasat mengikut Akta Kesalahan Keselamatan, Langkah-Langkah Khas 2012 SUSMA dan Seksyen 5 Kurungan 2 Akta Immigration 1959 Palang 63 serta Seksyen 26 A Akta Anti Pemerdagangan Orang 2007.